pukul 3 pagi, sekali lagi saya dikejutkan. Dan kali ini, bunyi itu seolah-olah berada betul-betul di atas kepala saya. Apa yang saya buat? Saya terus pusing. Saya menghadap ke kanan. Pada waktu tu saya pun tak sedar, sebab bila saya tidur selalu saya akan menghadap kanan. Saya tak sedar bila saya terlentang. Bila saya terbangun je, bunyi itu, dan bunyi itu kuat seolah-olah dia berada di atas kepala ataupun di muka saya, tapi tak ada benda, tak nampak benda. So korang bayangkan macam mana nak meletup ni dada saya pada tu. Tu saya kata Allahu Akbar. Selamat datang ke Ija Story Mori. Jangan lupa tekan button subscribe dan like. Selamat menonton. Assalamualaikum dan hai. Bertemu sekali lagi dalam channel Ija Story Mori. Okey, pada hari ini saya ingin memulakan cerita pertama saya mengenai kisah seram. So, apa kita tunggu lagi? Jom. Pada mulanya saya agak keberatan untuk memenuhi permintaan seseorang di mana dia request untuk saya bercerita kisah seram di channel saya ni. Sebabnya apa? Sebabnya saya ni penulis kisah cinta, novel cinta dan juga novel thriller. So saya tak pernah menulis horror. Tapi betul juga dicakapkan, tak pernah menulis tak bermakna kita tak boleh bercerita. Sebab saya pernah bercerita kisah seram dekat dia dan dia rasa benda tu interesting lah. Why not saya share kepada semua. So bagi menerima cabaran dia dan juga memenuhi permintaan dia, so hari ni saya nak bercerita kisah seram yang pertama di channel Ija Story Mori, iaitu kisah seram yang benar-benar berlaku pada diri saya. Kisah seram ni berlaku lebih kurang 9 tahun yang lepas. Okey, kisah seram ni sebenarnya berlaku di rumah mak saya sendiri. Pada waktu tu saya masih bujang, saya belum berkahwin. Okey, kalau saya cerita secara ringkas lah tentang life saya kan, supaya korang boleh faham lah kan, boleh senang nak faham apa yang saya nak sampaikan. Okey, hidup saya very simple. Bila saya habis belajar SPM, saya sambung ke sebuah IPTA. Kemudian saya bekerja di beberapa buah syarikat swasta. Okey, sehinggalah saya bekerja sebagai sales executive di sebuah syarikat house renovation. Okey, pada waktu ni mak saya pada waktu tu dia dah beli rumah di Pulau Indah. So kita orang berpindah di Pulau Indah lah. So habis belajar saya duduk dengan mak saya kan. Maksudnya saya berpindah ke ikut mak saya lah, berpindah di Pulau Indah. Dan pada waktu tu saya dah start bekerja sebagai sales executive di sebuah syarikat house renovation. So siapa yang bekerja sebagai sales executive ni, memang kita, korang tahulah kan dia punya skop kerja macam mana, memang sangat busy. Kalau outstation tu tak payah nak cakap lah, memang kita selalu kena pergi sana pergi sini. Saya pula sejenis manusia yang tak suka drive sebenarnya. Memang saya tak suka drive. Pelik kan? Saya kerja macam ni tapi saya tak suka drive. Tapi that's the reality lah. So bila saya jumpa klien, macam-macam jenis klien yang saya jumpa lah. Tapi itu another story lah. Okay, saya nak cerita bagaimana kisah seram ni bermula. Okay, mak saya ni dia berpindah di sebuah kawasan perumahan, apartmen. Kalau korang duduk apartmen ke, korang duduk flat ke, korang tahulah macam mana kan rumah dia bertingkat-tingkat kan. Tapi rumah mak saya tak tinggi sangat, sebab dia bukan yang macam flat tinggi macam flat PKNS yang ada lift tu. Tak, dia bukan macam tu. Dia macam flat ataupun apartmen yang cuma 5 tingkat je. Maknanya kalau bawah tu kita tak kira lah, bawah tu kita kira ground floor. So tingkat pertama, kedua dan ketiga. Jadi atas mak saya tu ada lagi 4 dan 5 lah kan. So mak saya ni berada di tingkat ketiga dan rumah dia boleh dikatakan berada di tengah-tengah ataupun side kanan. Maknanya kalau kita naik tangga tu, sebelah kiri. Maknanya kalau kita naik tangga tu, sebelah kanan tu rumah orang lain. So sebelah kiri tu rumah mak saya, dan berhadapan rumah mak saya tu ada lagi sebuah rumah jiran.
Dan di atas tu ada 2 tingkat lagi lah rumah. Okey, saya ni macam saya cerita lah kan. Saya cerita memang saya ni seorang workaholic tau sebenarnya. Saya memang seorang workaholic sampai mak saya pun risau. Mak saya risau sebab last saya perempuan kan, tapi saya kerja kuat sangat. Jadi bila kita workaholic ni, kita kadang-kadang kita tak berapa nak bercampur tau dengan orang sekeliling kita. Kita pun tak tahu siapa jiran kita. Ini saya cerita lah. Saya cerita secara basic reality saya pada waktu tu. Dan pada waktu tu saya pakai tudung, tapi saya tak pakai pudar lagi lah. Saya pakai pudar setelah saya berkahwin. Pada usia perkahwinan saya lebih kurang 6 tahun. Waktu tu umur Dani Syaikal dalam 4 tahun lebih macam tu. So saya dah start pakai pudar lah sebelum Hazim lahir. Okay. Jadi maknanya korang faham lah kan. Maknanya saya ni seorang workaholic. Jadi kalau dah workaholic ni memang tak ada masa nak bergaul sangat kan dengan jiran. Bukan sombong tak. Maknanya kalau saya jumpa makcik-makcik dekat tepi tu, saya tegur je, Assalamualaikum, kita senyum, salam dan sebagainya. Tak kenal jiran-jiran saya sangat, jadi saya tak tahu environment saya ni macam mana, persekitaran saya macam mana. Jadinya ada beberapa ketika di mana daripada Pulau Indah tu saya kena pergi ada exhibition masa tu, exhibition dekat KLCC. So siapa yang terlibat dengan exhibition ni korang tahulah penat dia macam mana dengan nak line kliennya, close ordernya, dengan lepas tu korang nak setting appointment dengan customernya, belum lagi korang kena pergi rumah customer dan sebagainya kan. Itu memang penat, memang tapi best tau, best kerja macam ni sebab kita dapat jumpa macam-macam jenis manusia. Kita boleh bina keyakinan diri kita, kita boleh bina orang kata speech kita bila kita bercakap dengan orang awam. Kita boleh keyakinan diri kita, insya-Allah memang kita akan bold lah, insya-Allah. Tak perasaan takut nak jumpa orang tu, insya-Allah memang less lah kan. So saya pernah jumpa orang macam-macam. Saya pernah jumpa orang yang sebenarnya kaya but very humble. Saya pernah jumpa orang yang acah-acah kaya tapi sebenarnya biasa je. Saya pernah jumpa macam-macam. Okay, itu insya-Allah lah. Kalau ada rezeki mungkin maybe next time saya akan story lah kan. Tapi kita fokus balik dekat cerita ni. Jadi hari tu saya that week, minggu tu saya kena pergi KLCC sebab saya ada exhibition dekat KLCC. Jadi bila saya ambil decision, saya tak nak lah drive, penat, memang penat dengan parking mahal. Memanglah company akan kata you boleh claim, tapi still lagi pakai duit kita kan. Memanglah saya tidak nafikan gaji memang agak lumayan lah kan dekat company tu. Memang walaupun bos saya Chinese, tapi dia tak kedekut lah dari segi duit. Dan even saya fasting ke kan, dia memang dia seorang Chinese yang bagus lah. I mean bercerita pasal fasting kan, selamat berpuasa kepada yang berpuasa sempena Rejab ni, kita geng tau. Okay, back to the story. Okay, so bos saya ni memang dia polite lah. Even kalau kita fasting ke apa, dia even dia makanan tu pun dia akan asingkan. So saya bersyukur lah sebab saya bertemu dengan, walaupun dia Chinese but diorang semua bagus. Okay, so bila saya ambil decision saya tak nak drive, jadi saya terpaksa ambil KTM. Jadi bila korang tahu lah ambil KTM ni memang penat lah. Dan siapa yang pernah ambil KTM korang tahu kan, the last station tu adalah dekat Port Klang. Dia ada beberapa lah last station, tapi salah satu ni di Port Klang. So dekat Port Klang tu sendiri ada kisah dia. Saya tak nak cerita sekarang ni, saya cerita yang berlaku di rumah mak saya saja. Jadi bila saya balik tu saya dah penat. Jadi bila saya penat, sebalik mandi tu penat, saya solat. Dan kemudian bila saya ni ada satu habit tau, bila saya terlampau penat saya tak boleh tidur. Jadi bila saya tak boleh tidur, sebab siapa yang workaholic dia tahulah, korang memang lepas solat korang akan baring tu, korang akan fikir macam-macam, esok aku nak buat apa, klien ni aku nak update dengan ni apa. So lepas tu apa lagi kita fikir, installation dan sebagainya kan. So banyak benda yang kita fikir. Jadi saya golek atas katil tu, adalah lebih kurang daripada pukul 12. Sebab saya sampai rumah pun dah pukul 12 sebenarnya. Saya sampai rumah pun dah pukul 12. Memang lama lah, memang lambat lah. Sebab exhibition tu habis pun dalam pukul 9 lebih, dah pukul 10 tak saya. Sebab kita kena kemas apa semua kan. Jadi golek nak dekat pukul 2 I think saya tidur. So dalam pukul 2 saya tertidur. Dan yang mengejutkan, pada pukul 3 pagi saya terdengar, ni saya tidur kat bilik saya tahu, saya terdengar bunyi daripada aras atas. Maknanya ini kira saya tidur, contoh ni bilik saya kan, saya dekat aras atas saya tu saya terdengar bunyi orang menumbuk.
menumbuk lesung batu. Korang bayangkan pukul 3 pagi. 3 pagi menumbuk lesung batu. Memang menumbuk kuat lah. Macam menumbuk, memasak. Macam pada pemikiran saya macam orang nak berniaga ke nak apa. Cara dia memasak tu seolah-olah dia nak menyediakan. Oi, serang sejuk saya cerita ni. Saya terus ingat balik. Seram sebab benda ni berlaku pada diri saya sendiri kan. Walaupun saya dah berpindah negeri, tapi bila saya flashback balik cerita ni, memang saya seram. Sebab tu saya agak keberatan nak cerita balik tentang cerita ni. So pada korang, saya lupa cakap, bacalah doa banyak-banyak, baca ayat kursi. InsyaAllah Allah lindungi kita. Baca doa, banyak doa sebenarnya korang boleh amalkan. Okay, ayat kursi tu jangan lupa. Okay, jadi back to the story. Jadi saya dengar orang menumbuk macam memasak, macam betul-betul macam ada nak masak untuk berniaga tau. Tahu tak, kalau macam tu siapa mak saya tak adalah meniaga breakfast ke apa, mak tak adalah kan, tapi ibaratnya macam tu, ibaratnya macam dia nak menyediakan dalam portion yang besar cara dia memasak tu, faham tak? Jadi saya pun pelik lah kan, selama ni saya tak pernah dengar. Dan yang saya pelik lagi pada waktu tu, saya ni jarang-jarang tau nak pukul 3 pagi ni nak rasa hangin pada sajanya. Tapi bila saya dengar macam tu, saya tak rasa takut langsung, sebab saya tak terfikir langsung lah ke arah tu. Saya fikir memang betul lah ada jiran saya kat atas, dia menumbuk, dia memasak. Saya fikir macam tu. Jadi saya rasa macam marah, saya rasa macam hangin. Saya pun pelik, kenapa aku marah sangat kan. So saya fikir, mungkin aku terlalu penat, baru nak rehat, lepas tu dah ada orang buat hal. Saya fikir macam tu kan. So saya tulis dekat adik saya sebelah. Dan yang paling mengejutkan, adik saya langsung tak bergerak, tak berkuat, langsung tak ada apa-apa pergerakan daripada dia, seolah-olah dia tertidur dengan sangat lena. Bayangkan saya semasa saya tidur satu bilik dengan adik saya, satu katil kan, jadi saya tolehlah ke arah dia kan, saya toleh ke arah dia dan saya tengok dia langsung tak bergerak, dia langsung tak, orang kata tak berkuat langsung. Dia langsung macam very, you know macam like baby tidur, baby yang kena encut rambut yang tu sangat-sangat lena. Saya pun pelik, punya kuat berdentum-dentam dekat atas. Memasak kau boleh tidur. Tapi saya tak nak kejutkan dia kan. Mungkin saya fikir mungkin dia pun very tired kan, so saya tak nak ganggu dia lah. So tak apa, it's okay. Dan benda tu berlangsung agak lama, dan saya tak terfikir langsung lah side benda-benda negatif ni kan. Maksud saya fikir mungkin betul lah makcik ni nak cari rezeki ke apa kan, so dia masak subuh kan. Dan saya mengambil masa lebih kurang sejam juga untuk terlena kembali. Dan benda tu agak mengganggu saya lah. Jadi bila saya bangun subuh tu, saya tak adalah nak cerita apa-apa dengan mak saya, semuanya berjalan lancar. Dan saya balik ke keadaan asal saya. Maksudnya saya pergi balik ke exhibition. So exhibition tu berlangsung lebih kurang 4 ke 5 hari tak salah saya. So saya pergi balik ke exhibition tu, dan malam kedua exhibition berlangsung tu, maknanya saya still lagi naik KTM. So saya still lagi balik lebih kurang pada waktu yang sama. Dan Alhamdulillah pada malam kedua tu saya balik ke rumah mak saya, tak ada apa-apa yang berlaku. Dan malam ketiga juga tak ada apa berlaku. Dan malam keempat, maknanya malam keempat exhibition tu berlangsung kan, daripada KLCC tu. Jadi saya balik, saya drive. So saya balik, memang saya sampai rumah yang malam keempat ni memang agak lambat, memang sangat lambat. Saya tak tahu kenapa, sebab tiba-tiba KTM delay kan. KTM dia macam dia stuck tau, macam saya tak tahulah, tapi kira macam ada something happen sampai kenderaan saya tu, bukan kenderaan saya besar pangkat kenderaan saya, kira KTM tu lambat sampai. Dan saya sampai ke rumah nak dekat pukul 12.40 macam tu. Jadi bila 12.40 ayah saya still tunggu lagi. Ayah saya ni memang bagus lah, especially saya nak perempuan kan. Tapi dia pun pernah cakap lah dengan saya. Dia kata macam dia percayalah kat saya kan, cuma dia risau lah sebab saya drive seorang, balik malam-malam kan. Dia tahulah, memang dia tahu anak dia cari rezeki semua kan. Dia pernah lah beberapa kali cakap dengan saya, kalau boleh carilah kerja yang tak perlu saya nak outstation macam ni, tak perlu saya nak asyik balik lewat dia exhibition dan sebagainya. Tapi
Dia tahu passion anak dia kan. Dia tahu anak dia punya passion tu apa kan. So alhamdulillah lah dia tunggu saya balik. Jadi pada hari keempat tu ayah saya pun nampak saya balik. Jadi saya mandi-mandi, saya solat-solat apa semua, macam biasa saya makan apa semua, dan saya tidur. Dan pada waktu ni, pada hari keempat ni lah, saya bengang. Kerana pada waktu tu pukul 2 lebih saya baru nak terlelap, dan lebih kurang 5 ke 10 minit baru saya terlelap, dan benda tu berlaku sekali lagi. Benda tu berlaku sekali lagi di mana saya terdengar bunyi orang memasak, especially bunyi ni, lesung batu tu menumbuk tu. Dia menumbuk lesung batu dengan sangat kuat, ibarat macam nak pecah dinding tu, dinding rumah. Tahu dinding kita, sebab kalau siapa yang duduk rumah flat ke rumah apartment, korang tahulah, sebab kita punya dinding atas ni kan, macam sekarang ni saya pindah di Perak, landed lah kan, rumah saya bawah maksudnya atas tanah lah. Maknanya siapa yang duduk flat, kondominium, apartment, korang tahu, maknanya korang punya bumbung tu adalah simen. Jadi bila orang menumbuk lesung batu pukul 3 pagi, korang bayangkan macam mana bunyi dia, macam nak pecah. Memang sunyi, suasana sunyi. Dan sekali lagi saya menoleh ke arah adik saya tidur di sisi saya, dan dia langsung tak berkuat, dia langsung tak bergerak seinci pun. Dia terlena dengan sangat tenang. Cuba korang bayangkan, bunyi yang sangat kuat, tapi dia langsung tak ada reaksi. Sedangkan adik saya ni memang orang kata telinga lintah. Telinga lintah ni kalau ibarat kami lah, keluarga kan, saya tak tahulah kalau peribahasa orang lain, tapi kalau kami, telinga lintah ni dia maksudnya dia mudah terjaga, tahu. Maknanya dia mudah macam apa-apa dia mudah macam terjagalah, punya bising sikit terjaga, tapi dia langsung tak. Dan kemudian saya tak tahan, saya bangun, saya duduk, dan pada waktu saya duduk tu lah, saya lunjurkan kaki saya dekat katil. Tiba-tiba saya rasa macam kedudukan saya sekarang lah kan, atas katil kan. Tapi bukan di tempat kejadian ni, tidak. Saya sekarang sudah berpindah di tempat lain, di negeri lain. Okay. Tiba-tiba saya rasa saya punya bulu tengkuk ni kan meremang, tau. Telinga saya ni sesak kembang, kepala saya ni sesak kembang. Pada waktu tu saya macam astagfirullahalazim. Saya terus beristighfar. Dan tiba-tiba saya ni daripada seorang yang benda-benda macam ni kan, selalu tak akan trigger tau untuk saya marah. Saya tanya balik dengan diri saya, kenapa aku ni? What happened to me? Kan? Dan saya cepat-cepat baca ayat kursi, and for the first time in my life, saya dengar benda tu, saya takut. Berbalik pada cerita kan, jadi bila saya duduk tu saya rasa nak marah. Jadi bila saya rasa marah tu, for the first time in my life kan, tiba-tiba saya rasa macam nak marah tu meremang, tau. Bulu tengkuk saya ni, saya rasa kepala saya kembang, telinga saya kembang. Saya rasa takut yang dah lama saya tak rasa. Rasa takut tu hanya saya pernah rasa pada waktu saya punya hijab terbuka. Pada waktu kecil sebenarnya hijab saya terbuka, saya boleh melihat, saya boleh merasa. Tetapi by time Allah lebih mengetahui bahawa saya tak nak lagi melihat benda tu, tapi saya still lagi berasa. Memang saya tidak nafikan, even saya balik tengah malam tu kan, saya boleh rasa benda tu, dan saya baca ayat kursi dan sebagainya. Tetapi benda saya dengar benda tu, saya tak feel bahawa benda tu adalah benda tu. Saya ingat macam betul-betul ada orang memasak dan sebagainya kan. Jadi bila saya rasa macam tu, saya terus baca ayat kursi. Tapi saya still lagi fikir, mungkin kakak yang duduk, yang menyewa ataupun yang beli rumah dekat atas, yang kira penghuni di rumah tu, mungkin tak sedar yang rumah dia sebenarnya ada gangguan. Sebab kalau dia sedar, mestilah dia akan macam orang kata do something kan. So macam otak saya tak adalah fikir, mungkin dia ada membela ke tak. Memang lillahi ta'ala saya tak ada fikir kakak tu ada membela ke apa, tak ada. Mungkin pada pemikiran saya macam maybe ada something. Dan maybe orang tu sekarang lah saya fikir, maybe orang tu tak sedar, penghuni dia tak sedar yang rumah dia tu ada tahu kan, kan. Okay. Jadinya saya pun baring semula, saya ambil selimut, saya tak ada selubung seluruh muka, tak ada kan, sampai ke dada, dan saya pusing ke sebelah kanan, saya baca ayat kursi.
Dan kemudian saya baca bacaan saya baca perancangan saya nak pergi ambil uduk. Tapi kalau saya ambil uduk, saya kena keluar bilik saya kena lalu toilet. Kalau lalu toilet saya kena masuk toilet pula kat rumah saya kena buka pintu. Memanglah ada atap toilet tu, tapi dia ada satu tingkap gerigi orang panggil kan. Kira korang boleh nampak luar tau. Maknanya memanglah pintu tertutup, tapi sebelum nak masuk pintu bilik air tu, korang akan nampak pemandangan luar dulu, faham tak? Tiba-tibanya dia jenguk kat situ, tak kena air pengsan. Saya dah fikir panjang dah. Saya memang jenis kalau saya buat sesuatu, saya fikir panjang. Jadi saya kata, tak apalah kan, kita tawakal je pada Allah dan insya-Allah Allah lindungi. Dan tapi tips kepada mereka, kalau korang nak tahulah kan benda tu, korang rasa macam benda tu maybe something happen dengan korang kan, macam ada something yang tak kena, adalah first kali korang akan rasa dada korang ni berdebar dengan sangat laju. Itu yang saya rasa pada waktu tu. Saya rasa dada saya berdebar dengan sangat laju. Kemudian saya rasa nak marah. Itu makanan dia kan, makanan musuh Allah ni. Dan kemudian rasa meremang dan sebagainya. Dan kemudian korang ambil uduk. Tetapi pada waktu ambil uduk tu, kalau boleh biar berteman. Sebab dekat toilet tu pun sebenarnya rumah dia. Dia ada spesies-spesies dia juga. Jadi itu antara tips saya yang boleh saya kongsikan. Okay? Jadinya saya pun baring kan. Jadi bisa baring ni pun saya berzikir pada Allah. Jadi saya ambil satu bantal, saya tutup kepala saya macam tu, tapi dahi saya tak tutup. Dahi saya tak tutup sebab ada kalimah Allah kan. Jadi macam tu, tutuplah pejam mata, pandang adik saya berzikir dan sebagainya. Dan akhirnya saya terlena sehingga ke subuh. Jadi pada esok hari tu sebenarnya saya tak larat. Saya tak larat nak bekerja. Saya memang tak larat nak bekerja. Tapi sebab saya tahu tanggungjawab saya kan. Jadi saya pun pergilah hari terakhir exhibition di KLCC tu. Saya pergi dan saya balik macam biasa. Dan hari ke-6 tu kira bos bagi cuti lah. Maknanya kita direct 5 hari kerja. Hari ke-6 tu hari cuti. Jadi hari ke-6 tu adalah jatuh pada hari Isnin. Hari Isnin saya cuti. Hari Isnin ni baru saya ada mood nak cerita dekat mak saya. Jadi hari Isnin ni pun saya berkumpul di ruang tamu lah kan. Jadi kita duduk kat ruang tamu kan, sama-sama tengok TV. Lepas tu mak saya ni tekak kering sikit sebab hari ni saya puasa kan. Okay, sorry. Jadi mak saya pun dia tengoklah muka saya kan. Dia tengok muka saya, kemudian mak saya kata, alang ni pucat lah, itulah kerja kuat sangat kan. Sampailah kepada cerita apa yang berlaku dekat saya 2 hari tu. 2 hari yang penuh misteri. Saya pun kata dengan mak saya macam ni, saya just nak pancing lah. Mak, makcik dekat atas ni kan, saya kata, dia berniaga ke kan? Mak bayangkan pukul 3 pagi alang tidur, dia boleh tumbuk lesu batu, dia boleh masak kan. Memang dengar lah dentung kan. Macam orang nak kenduri pun ada, macam orang nak masak berniaga pun ada. Berniaga kat mana? Saya kata tengok mak saya kan. Lepas tu mak saya tiba-tiba berubah tau muka dia. Lepas tu dia pegang tangan saya. Adik saya dekat sebelah ni, adik saya dia memang manja, adik bongsu saya ni. Lepas tu dia pegang tangan saya lah. Mak saya ni pegang tangan saya, adik saya ni pegang lengan saya. Dia berpaut lah, maksudnya macam ni. Dia berpaut lah, maknanya dia berpaut lah, tahu, macam berpaut lah lengan kan. Macam orang takut tiba-tiba dia berpaut lengan kan. Macam tu lah adik saya sepelik lah kan perubahan mak dengan adik saya ni. Kemudian mak saya pandang dekat, alang dengar bila? Mak cakap tu kan. Adik saya pula dah makin dekat kan dia punya badan dengan badan saya. Saya katalah, ada 2 malam tu. Mak kata, agaknya alang penat kot. Alang balik rumah pun dah pukul berapa? Agaknya tak basuh kaki. Saya kata, apa pula tak basuh kaki? Basuh kaki, siap mandi, siap solat lagi. Baru tidur, saya kata dengan mak saya kan. Lepas tu mak saya termenung. Betul kalau dengar? Betul. Lepas tu mak saya kata, Lang, rumah kita ni, 2 tingkat ni, tak ada orang. Saya sangka rumah tu bermasalah. Tapi saya ingat rumah tu berpenghuni, dan penghuni tu tak sedar yang rumah dia ada masalah. Rumah tu tak sedar yang rumah dia pun berpenghuni. Rupa-rupanya rumah tu kosong korang. Rumah tu tak ada penghuni.
bayangkan rumah tu tak ada penghuni. Lepas tu lagi satu benda yang saya terfikir, betul juga mak saya kata, lagi satu alang. Rumah alang tu bilik. Kalau betul ada orang pecah masuk lah kan, duduk situ berdentung-dentang masak kan, kenapa mak ni duduk ruang tamu tak dengar? Sebab kalau ikut asal kan, saya kata asal, sebenarnya rumah asal, kalau rumah mak saya dia masuk macam ni ruang tamu, sebenarnya depan tu dia adalah kitchen. Tapi mak saya dia tak nak buat kitchen sebab dia nak kitchen besar sikit. Jadi dia ambil bilik yang first tu sebagai kitchen. Jadi biar bilik dua tak apa, asal kitchen besar sikit lah mak saya. Tapi normally memang orang dia punya kitchen tu memang bersebelahan dengan ruang tamu. Jadi sepatutnya orang yang dengar benda tu bukan saya. Kalau betul ada orang masak, orang yang dengar adalah mak dan juga ayah saya. Kenapa? Sebab pada malam tu, selama saya ada exhibition di Kelang, di KLCC, memang mak dengan ayah saya akan tidur di luar, di ruang tamu menunggu kepulangan anak perempuan ini. Betul juga cakap mak saya kan. Benda tu kira masuk akal. Sepatutnya kalau betul ada orang memasak dan betul ada orang pecah rumah dan duduk di rumah atas tanpa pengetahuan siapa dan berdentang pukul 3 pagi tu memasak, sepatutnya yang dengar bukan saya tapi mak dengan ayah saya. Sebab mak dengan ayah saya duduk di ruang tamu di mana dapur rumah apartmen ataupun flat rumah mak saya tu adalah betul-betul bersebelahan dengan ruang tamu. Jadi mustahil saya yang berada di bilik ni boleh dengar. Bayangkan kitchen dekat sini, bilik saya dekat sini. Macam mana mak saya yang tidur orang kata dekat dengan dapur ni tak boleh dengar, tapi saya yang berada di bilik ni boleh dengar. Dan kemudian saya tanya kan, saya tanyalah dekat mak saya, mak tak dengar apa-apa ke tak ada. Dan saya tanya kat adik saya, dengar apa-apa ke? Dia kata tak ada. Hanya saya seorang sahaja yang dengar. Dan pada waktu tu saya fikir mungkin dia ada kaitan dengan kepulangan saya lewat malam. Kan saya sampai rumah Pulau Indah dah pukul 12 lebih. Kemudian saya semua pukul 1 lebih macam tu kan. Saya ingat macam tu lah. Jadi mungkin kalau saya tak balik lewat dah, insyaAllah tak ada apa-apa lah kan. Saya fikir macam tu lah. Jadi mak saya pun fikir macam tu kan. Dan terkena rumah tu rumah kosong, jadi dia menumpang sekejap. Tapi rupanya tidak. Selepas kejadian tu, sekali lagi, seminggu selepas tu, walaupun saya dah balik awal, saya balik showroom saya tutup pukul 7.30 macam tu. Jadi pukul 8 lebih saya dah sampai. Showroom saya dekat Bukit Tinggi je. Kemudian saya sampai dekat rumah dekat Pulau Indah dalam setengah jam macam tu, dalam pukul 8. Jadi saya settle semua, saya solat semua. Dalam pukul 10 ke 11 macam tu saya dah masuk tidur, saya dah masuk bilik. Dan pukul 3 pagi sekali lagi saya dikejutkan. Dan kali ini bunyi itu seolah-olah berada betul-betul di atas kepala saya. Apa yang saya buat? Saya terus pusing. Saya menghadap ke kanan. Pada waktu tu saya pun tak sedar, sebab bila saya tidur selalu saya akan menghadap kanan. Saya tak sedar bila saya terlentang. Bila saya terbangun je, bunyi itu, dan bunyi itu kuat seolah-olah dia berada di atas kepala ataupun di muka saya, tapi tak ada benda, tak nampak benda. So korang bayangkan macam mana nak meletup ni dada saya pada tu. Tu saya kata Allahu Akbar, Alhamdulillah, kira saya tak paralyze. Orang kata paralyze so apa ya, saya tak lumpuh lah kan. Ada setengah orang dia mengalami lumpuh kan, dia tak boleh nak bergerak kan. Saya boleh bergerak lagi, saya boleh sebab Allahu Akbar. Dan saya berpusing ke sebelah kanan. Dan kemudian saya sempat lagi tarik selimut. Kemudian saya baca ayat kursi dan saya kata, aku tak ganggu kau, kau jangan ganggu aku. Dan slowly benda itu hilang. Dan pada waktu itu Allahu Akbar, meremang lagi weh. Dan pada waktu itu saya terus berzikir. Dan zikir yang paling kuat di dada saya adalah Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, sampailah saya terlelap. So saya pun tak tahu kenapa dalam banyak-banyak ahli keluarga saya dalam rumah tu, saya je yang dengar benda tu. Tetapi pada waktu saya kata aku tak ganggu kau, kau jangan ganggu aku, itu adalah kali terakhir saya dengar benda tu. Allahu Akbar. Saya harap kalau saya balik ke rumah mak saya pun saya dah tak dengar dah, insya-Allah tak dengar dah kan. Harap Allah terus melindungi
dengar tak dengar, insya-Allah Allah akan lindungi kita kan. Insya-Allah tak ada benda buruk yang berlaku, insya-Allah, sebab kita tahu kita khalifah, jangan terlampau berani, jangan terlampau takut. Itu formula dia. Jangan terlampau berani, jangan terlampau takut, dan sentiasa amalkan ayat kursi. Amalkan betul-betul. Itu je lah cerita saya. Tak tahulah seram ke tak. Tapi bagi saya cerita balik memang seram lah, sebab this real happen to me. So bila saya story balik, saya cerita balik dekat sesiapa pun, memang benda tu seram. Apapun, mudah-mudahan mendatangkan manfaat. Salah satunya yang boleh kita belajar daripada kisah ni adalah kan, memanglah kan, kita kadang-kadang kita minat dengan kerjaya, suatu kerjaya itu, kadang-kadang bila kita workaholic sangat pun yelah, orang kata tak berapa, bukan kata tak bagus kan, tapi yelah, sebab anak dara kan, perempuan kan, balik malam-malam. Alhamdulillah Allah lindungi saya kan. Cuma bila saya fikir-fikir balik, saya faham lah kenapa mak dengan ayah saya risau walaupun saya drive kereta sendiri dan sebagainya kan. Kadang-kadang bukan kita takut kepada makhluk halus, itu lebih kepada takut kepada makhluk kasar ni kan, manusia ni sendiri kan. Okey, apa-apa pun saya doakan semoga kita semua dilindungi daripada musuh-musuh Allah yang dapat dilihat ataupun tidak. Apa-apa pun, sempena bulan Rajab ni, jangan lupa perbanyakkan zikir, perbanyakkan mengaji Al-Quran, dan siapa yang berpuasa sunat sempena bulan Rajab ni, lillahi ta'ala, insya-Allah kita geng. Assalamualaikum dan bye-bye. InsyaAllah kita bertemu lagi di masa yang akan datang. Assalamualaikum.